Pada masa yang sama, Pharma Terengganu pula menyasarkan RM80,000 hasil jualan di 4 pasar segar terkawal sempena program jualan khas Pra Aidilfitri yang bermula hari ini. Timbalan Pengerusi Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri, Hilmi Harun mengakui penganjurannya memberi peluang kepada pengguna mendapatkan barangan keperluan dengan harga berpatutan. Beliau menyatakan demikian selepas melawat program jualan khas Pra Aidilfitri di Pasar Segar Terkawal My Farm Outlet, Cendering, Kuala Terengganu. Dalam masa yang sama, beliau turut memaklumkan sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan bermula 18 Mac, RM1.45 juta hasil jualan yang dicatatkan di Pasar Tani kekal di Terengganu.